Kan Allah meninggalkan lena yang panjang, dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang, dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu pelbagai banyak sekali pemberian. Fasalli li rabbika wanhar, maka salatlah kepada Tuhan kamu dan berkorbanlah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat sekalian. Ustazah mewakili Yayasan Budi Ihsan Malaysia yang menguruskan korban perdana tuan-puan sekalian bukan sahaja di dalam negara, bahkan di luar negara, khususnya negara Afrika. Ia mengajak tuan-puan muslimin muslimat budiman untuk sama-sama menyatakan kesyukuran kita kepada Allah dengan kita melaksanakan ibadah korban pada tahun ini, insya-Allah. Yayasan Budi Ihsan Malaysia yang telah berpengalaman beberapa tahun memiliki pasukan dan juga organisasi yang lengkap dalam menguruskan segala urusan berkait dengan ibadah korban di dalam negara dan luar negara. InsyaAllah merupakan pilihan terbaik kita semua untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini, di mana Yayasan Budi Ihsan Malaysia bekerjasama dengan Majlis Agama Islam Negara Afrika dan lain-lain tempat di mana ibadah korban akan dilakukan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, marilah kita berniat, berazam untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. Ia merupakan suatu amalan, suatu ibadah yang sangat dituntut. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Nabi SAW bersabda, maksudnya tidak ada suatu amalan pun yang dilakukan oleh manusia pada hari raya korban yang lebih dicintai Allah Azza wa Jalla daripada menyembelih haiwan korban. Sesungguhnya haiwan korban itu kelak pada hari kiamat akan datang beserta tanduk-tanduknya, bulu-bulunya dan kuku-kukunya. Dan sesungguhnya sebelum darah korban itu menyentuh tanah, ia, yakni pahalanya, telah diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Maka beruntunglah kalian semua dengan pahala korban tersebut. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sahabat-sahabat mungkin makan daging tersebut, makan daging lembu, kambing, itu perkara yang biasa pada segelintir kita. Tapi percayalah, untuk orang-orang yang susah tuan-puan sekalian, khususnya ramai sekali majoriti Islam di Afrika sana yang sebenarnya mengalami kesulitan dan kesukaran hidup, alangkah gembiranya mereka saat kita boleh bersama-sama berkongsi nikmat, berkongsi kegembiraan dan kesyukuran dengan mereka dengan kita melaksanakan ibadah korban yang insya-Allah pengagihannya bukan saja kita buat di dalam negara, bahkan di luar negara, khususnya negara Afrika. Mari bersama-sama dengan kami, Yayasan Budi Ihsan Malaysia, dalam ibadah korban tahun 2021 ini. InsyaAllah mudah-mudahan dipermudahkan urusan dan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah sebelum kita mendengar tausiah daripada Ustazah Nur Hafizah binti Musa, marilah sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran pada surah Ali Imran, juzuk yang ketiga, muka surat 53, ayat 23 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك
إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيحا في الدنيا والآخرة ومن المقربين صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah.
Subhanallah, Alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Sahabat-sahabat, mari kita mulakan tausiah Mihrabul Quran kita pada pagi ini dengan sama-sama kita membacakan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, apa khabar? Puan Cik Rashidah, apa khabar Puan Januyah Dahlan, apa khabar Puan Yusniza Muhammad Yusof, Puan Nur Faizah Rustam Majid, Puan Nur Iris Ilham, ya sahabat-sahabat yang lebih awal lagi, Puan Salasiah Sa'ari, Puan Nur Asiah Samad. Masya Allah, subhanallah, walaupun kita tak dapat bertemu secara fizikal, ya, tapi insya-Allah ya kita percaya dan kita yakin bahawa sebenarnya roh-roh kita ni sahabat-sahabat sekalian ya, masya-Allah subhanallah, mudah-mudahan saling kenal mengenal ya, saling mendoakan. Alhamdulillah ya, ustazah berdoa sangat kepada Allah, ya Allah mudah-mudahan pertemuan kami selalu dalam program ilmu dalam Mihrabul Quran, mudah-mudahan ya Allah terima tuan-puan sekalian sebagai pertemuan ya hamba-hambanya kerana mencari keridhaannya ya, dan wajabat mahabbati lil mutahabbina fi, wajib dijamin pasti akan mendapat kecintaanku, yakni kecintaan Allah kepada orang-orang yang berkasih sayang kerana Allah Azza wa Jalla. Terima kasih sahabat-sahabat sekalian jemput untuk tag, untuk share seluas-luasnya. Ya, mudah-mudahan pada pagi Sabtu ni kita boleh kejutkan ya saudara mara kita, adik-beradik kita, kawan-kawan kita ya, dengan untuk mengajak mereka menghadiri insya-Allah ya kuliah ilmu, kalaupun tidak bersama-sama sekarang, tapi nanti insya-Allah boleh diulang kaji, boleh didengar kembali ya dengan merujuk kepada page Facebook Ustazah insya-Allah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pada pagi ini ya insya-Allah kita akan melihat kepada surah At-Takatsur sebenarnya. Ya, tajuk yang kita berikan ialah belum cukup lagi ya, sebagai satu simbolik ya, gambaran kepada mafhum ya di antara kandungan yang ada dalam surah At-Takatsur. Dan sebelum ustazah ya membaca, menghuraikan sedikit ya tentang surah At-Takatsur, yang ustazah harap sangat ya benar-benar sampai dalam jiwa kita penghayatannya insya-Allah. Sebelum itu ustazah suka untuk mengajak sahabat-sahabat semua yang sedang bersama-sama dalam Mihrabul Quran, khusus pada pagi ini tuan-puan sekalian, untuk melihat pada footage ya yang ada di skrin tuan-puan sekalian, di mana kita nak mengajak tuan-puan sekalian untuk menunaikan ibadah kurban khususnya di luar negara. Ya, sebab tuan-puan sekalian, untuk ibadah kurban di luar negara yang diuruskan oleh Yayasan Budi Ihsan Malaysia, ya YBIM menawarkan serendah RM390 sahaja. Jadi boleh hubungi nombor Hajah Wani yang tertera tuan-puan sekalian. Ya, seolah-olah kita tak ada alasan untuk tidak melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. Ya, sebab insya-Allah nak buat dalam negara boleh, ya tahfiz ustazah juga ada uruskan. Ya, nak buat di luar negara juga boleh tuan-puan sekalian, ya melalui Yayasan Budi Ihsan Malaysia. Jadi boleh tengok pada poster yang kami kongsikan ya, dan boleh hubungi Hajah Wani tuan-puan sekalian ya untuk penyertaan segera ya ibadah korban pada tahun ini melalui Yayasan Budi Ihsan Malaysia serendah RM390. Wallahu taala alam. Baik, muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, mari kita bersama-sama ya menghayati, mengalunkan kalamullah, ayat-ayat Al-Quran daripada surah At-Takatsur ayat 1 hingga ayat 8. Ayatnya mudah, ayatnya tak panjang tuan-puan, sahabat-sahabat ramai yang hafaz, tapi subhanallah, inilah kehebatan i'jazul Quran, kehebatan Al-Quran, mukjizat Quran. Makin kita baca semakin mencuci dalaman kita. Makin kita baca semakin memberikan arah panduan hidup yang sangat jelas kepada kita. Ya, insya-Allah kita baca sama-sama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم. Alhaakumut takathur, bermegah-megahan telah melalaikan kamu sampai kamu masuk ke dalam kubur. Sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui akibat perbuatan kamu itu. Kemudian, sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui. Sekali-kali tidak, sekiranya kamu mengetahui dengan pasti, nescaya kamu benar-benar akan melihat neraka jahim. Kemudian, kamu benar-benar akan melihatnya dengan mata kepala sendiri. Kemudian, kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan, iaitu yang kamu megahkan di dunia. Sahabat-sahabat sekalian, ya, dinamakan surah ini dengan surah At-Takatsur kerana dalam firman Allah Subhanahu wa taala ada disebutkan ya istilah ataupun kalimah tersebut, iaitu alhaakumut takatsur. Ya, alhaakumut takatsur diambil daripada perkataan at-takatsur, iaitu bermegah-megah, ya, buat koleksi, berlumba-lumba, mengumpul dan sebagainya. Ya, jadi surah ini dinamakan dengan surah At-Takatsur. Apakah ini surah Makkiyah ataupun Madaniyah? Kalau kita merujuk dalam kitab tafsir tuan-puan, ia disebutkan sebagai surah Makkiyah. Tapi kalau kita dalami sikit lagi, di sana ada beberapa pandangan ulama. Ada yang mengatakan ini surah Makkiyah, ada yang mengatakan ini surah Madaniyah. Wallahu ta'ala a'lam. Kerana dari segi asbabun nuzulnya tuan-puan sekalian, ia ada yang meriwayatkan, yang mengatakan bahawa surah ini turun mengenai dua kabilah daripada kalangan kaum Ansar. Ada yang mengatakan daripada kalangan Bani Harithah dan Bani Harith. Kedua-dua mereka, tuan-puan sekalian, saling berbangga. Memperbanyakkan harta, berbangga dengan keturunan, berbangga dengan anak pinak. Sehingga kan salah satu daripada dua kabilah tersebut saling berkata dengan kabilah yang satu lagi, adakah di antara kalian orang yang seperti fulan, bin fulan, bin fulan? Nak bagi tahu betapa hebatnya orang ni daripada kalangan kabilah mereka. Kemudian dijawab oleh satu lagi, ya, kami juga. Ya, maknanya masing-masing tu saling berbangga dengan kabilah mereka, keturunan mereka, harta benda mereka dan anak-anak mereka. Ada yang mengatakan bahawa ayat ini turun kepada dua kabilah di kalangan orang-orang, ya, orang-orang Quraisy Makkah, orang-orang di Makkah, iaitu Bani Sahmin dan juga Bani Abdul Manaf. Sama juga kedua-dua kabilah ini tuan-puan sekalian saling bangga-membangga, megah-memegah dengan keturunan mereka, harta benda mereka, anak pinak mereka. Jadi apapun tuan-puan sekalian, ayat ini kita ambil ya dari segi umumul ayah, dari segi umum yang ada pada ayat yang menjadi peringatan kepada kita semua, ya, kepada kita semua. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat sekalian, ya, mari kita melihat tentang ayat At-Takatsur ayat 1 hingga 8. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian. Alhaakumut takatsur, satu gambaran yang sangat dekat dan sangat jelas kepada kehidupan kita. Ya, Ustazah cuba cari satu perkataan tuan-puan, satu kalimah untuk menggambarkan lagi, biar kita dapat memahami apa makna sebenar di sebalik at-takatsur ini. Ya, lalu alhamdulillah sahabat-sahabat sekalian, mudah-mudahan ini adalah kalimah yang turut memberikan gambaran kepada kandungan, ya, yang terkandung dalam surah At-Takatsur ini.
Kalimah yang Ustazah pilih tuan-puan sekalian ialah kesibukan. Kalimahnya adalah kesibukan. Tuan-puan sekalian, ya, aktiviti berbangga-bangga, bermegah-megah, aktiviti mengumpul, tak cukup lagi harta, tak cukup lagi macam-macam lah, ya, kedudukan, pangkat, jawatan, keturunan dan sebagainya. Ini adalah satu aktiviti yang menyebabkan kita jadi teramat sibuk. Kesibukan. Alhaakumut takatsur. Sesungguhnya kamu telah dilalaikan dengan kemegahan dan segala kandungan aktiviti tuan-puan sekalian yang membawa kepada kemegahan. Lalu apa yang berlaku kepada manusia, ya, yang berada dalam keadaan mengumpul, ya, tak cukup-cukup lagi, tak sudah-sudah lagi, nak lagi, koleksi sana sini tuan-puan sekalian, maka dia berada dalam keadaan sangat masyghulun jiddan, sibuk sangat. Masyghulun jiddan, sangat sibuk, ya, dan kesibukan itulah sahabat-sahabat sekalian yang menyebabkan dia lari daripada kesibukan yang sebenar di atas muka dunia ini. Ya, sebagai seorang hamba Allah tuan-puan sekalian, sibuk belaka kita ni. Barang siapa yang tidak disibukkan dengan kebenaran, percayalah kebatilan akan menyibukkan mereka. Ini kata-kata hikmah tuan-puan sekalian. Orang yang tidak disibukkan dengan kebenaran, kebatilan akan sibukkan mereka. Sebab lazimnya manusia ini tak ada yang tak sibuk. Sebab tu kita jumpa manusia suka menyibuk pun ada. Ya, tak ada manusia yang pagi petang siang malam hanya pandang bumbung terkelip-kelip saja, tak ada. Dia pasti akan cuba juga menyibukkan diri. Kalau tak disibukkan dengan kebenaran, dia akan disibukkan dengan kebatilan. Kalau tak disibukkan dengan mengumpul bekalan, dia akan disibukkan dengan mengumpul bebanan. Percayalah sahabat-sahabat. Subhanallah tuan-puan sekalian, ini adalah realiti hidup kita pada hari ini. Sibuk. Sibuk apa? 2-3 jam sibuk dengan media sosial. Sibuk juga. Ya, 2-3 jam sibuk komen sana, komen sini. Masya Allah, sedangkan bekalan kita banyak mana tuan-puan nak bawa bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi, alhaakumut takatsur, bermegah-megah telah melalaikan kamu. Segala aktiviti, segala perkara berkait dengan kamu nak mengumpul itu dan ini, kemudian kamu nak tayang itu dan ini, kemudian kamu nak rasa berbangga dengan itu dan ini, kamu nak bermegah dengan, ya, koleksi harta benda kamu, akaun kamu, pangkat kamu, rumah kamu, segala macam tuan-puan sekalian, kamu lupa bahawa kamu telah diratah dengan kesibukan yang menyebabkan kamu terlalai daripada tanggungjawab kamu yang sebenar. Subhanallah tuan-puan sekalian. Ya, kalau kita melihat kepada latar belakang ayat-ayat ini dengan merujuk kepada keadaan orang-orang, ya, orang-orang sama ada di, kita ambil contoh masa, ya, pada fatrah Nabi SAW di Makkah tuan-puan sekalian. Apa yang berlaku tuan-puan sekalian bila berlaku saja musim haji tuan-puan sekalian, ya, masyarakat di Makkah ketika itu mereka akan dapat bertemu dengan ramai orang. Ya, musim haji, datang orang daripada macam-macam penjuru. Ini musim, cerita pasal musim haji daripada zaman Nabi Ibrahim lagi tuan-puan. Ya, sampailah syariat haji yang sebenar itu, ya, seperti sesuai macam yang kita lakukan sekarang daripada syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak bagi tahu cerita bab haji ni, kalau kata musim haji daripada dulu lagi dah ada dah musim haji. Jadi bila berkumpulnya tuan-puan sekalian orang-orang yang datang ke musim haji ini, apa yang mereka lakukan? Yang mereka lakukan adalah berbangga-bangga dengan keturunan mereka. Kamu mungkin tak kenal saya siapa, kamu datang dari jauh, kamu bukan orang sini, datang untuk musim haji. Nak bagi tahu aku ni adalah fulan bin fulan bin fulan bin fulan bin fulan. Habis nama datuk nenek disebut belaka. Kenal tak atuk aku fulan ni? Fulan ni anak pada fulan ni. Dia ni adalah pengusaha berjaya. Dia ni adalah jutawan kat Mekah. Dia ni keturunan dia yang makna kata tuan-puan sekalian, kerja mereka adalah beratib. Menyebut apa? Menyebut puak-puak mereka, keturunan mereka, harta benda mereka, pangkat dan jawatan mereka. Sehingga kan bila kita melihat dalam Al-Quran, ya, bila Allah menyebut tentang Yaum Arafah, ya, menyebut tentang haji,
ya tentang haji dalam Quran, tuan-puan sekalian, maka Allah menyuruh, memerintahkan supaya apa? Kamu sebutlah Allah sebanyak-banyaknya seperti mana dulu kamu menyebut bapa-bapa kamu, keturunan kamu, atuk nenek kamu. Gantikan yang kamu sebut, keturunan kamu, kabilah kamu, harta benda kamu, gantikan dengan apa? Menyebut nikmat-nikmat Allah, menyebut Allah, mengingati Allah yang mengurniakan nikmat-nikmat kepada kamu. Jadi kita dapati tuan-puan sekalian, inilah perangai manusia daripada dulu sampailah kiamat tuan-puan sekalian. Mereka suka untuk menyebut kebanggaan-kebanggaan. Kita suka nak sebut kebanggaan, harta kita, anak kita, keturunan kita, pengikut-pengikut kita, follower-follower kita. Ustazah mendengar ya bagaimana ulasan tafsir tuan-puan sekalian daripada seorang syekh. Ya, dia mengatakan bahkan bila sebut tentang berbangga-bangga dengan anak pinak, maksud yang lebih yang kita boleh fahami bukan saja berbangga-bangga dengan anak pinak, tapi bermakna pada sisi yang lain berbangga-bangga dengan pengikut. Ia berbangga-bangga dengan pengikut, followernya. Jadi subhanallah tuan-puan sekalian, diperintahkan. Apa dia? Ini kalau kita cerita bab haji kan, kamu banyakkanlah mengingati Allah, menggantikan yang kamu duk sebut sebelum ni, cerita pasal rumah tangga kamu, anak pinak kamu, kabilah kamu, pangkat kamu, gantikanlah dengan memperbanyakkan menyebut nama Allah yang mengurniakan nikmat kepada kamu. Jadi sahabat-sahabat sekalian, alhaakumut takatsur. Lihatlah pada kehidupan kita sekarang. Jangan banyak menyebut kebanggaan-kebanggaan apa yang ada pada diri kita. Jangan banyak menyebut tuan-puan sekalian pangkat kita, jawatan kita, anak cucu keturunan kita, pengikut-pengikut kita. Tapi gantikanlah sahabat-sahabat. Ini adalah untuk diri ustazah sendiri. Gantikanlah dengan apa dia? Sibukkanlah diri kita dengan menyebut nama Allah, zikrullah, yang memberikan nikmat-nikmat yang sangat banyak kepada kita. Dan ingat tuan-puan sekalian, bukanlah bermakna kita tidak boleh mencari harta, bukanlah bermakna kita tidak boleh untuk menjadi kaya dan sebagainya. Tapi asas yang paling besar adalah jangan sampai kita terleka dan terlalai daripada perjalanan kita yang sebenarnya, tujuan hidup kita yang sebenarnya. Semalam telah ustazah katakan, perjalanan kita ini, nama kita Nur Hafizah, nama kita Salmah, nama kita Syahirah. Perjalanan hidup kita yang sebenarnya kena dilihat dengan seluruhnya. Dengan sangat, maknanya bukan melihat pada kehidupan dunia saja. Bila sebut tentang nama kita ni tuan-puan sekalian, daripada alam roh sampailah akhirat. Ini alam dunia ni hanyalah satu juzuk daripada fasa-fasa yang kita lalui. Sebab itu kita kena jelas sangat. Jangan sampai apa saja yang kita lakukan di atas muka dunia sekarang melupakan kita dengan fasa selanjutnya yang bakal kita hadapi. Sebab itu dalam ayat ini tuan-puan sekalian, Masya Allah subhanallah, ia akan mengungkap tentang 3 marhalah keyakinan yang ada dalam diri manusia, iaitu ilmul yaqin, ainul yaqin dan haqqul yaqin. Tapi ustazah tinggal dulu sekejap, tak nak cerita lagi tentang itu. Kita nak ambil dulu dari segi dari sudut yang umum untuk kita fahami ayat-ayat ini. Adapun untuk khusus, insya-Allah kalau tak hari ini nanti esok pagi ustazah akan ulas tentang ilmul yaqin, ainul yaqin dan haqqul yaqin yang terkandung dalam 8 ayat ini. Subhanallah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, tengok tuan-puan sekalian, hampir sifat menyibuk, suka sibuk, tak habis-habis, kumpul, tak pernah nafsu tu dapat kata enough, dapat kata cukup tuan-puan sekalian, sampai mana hatta zurtumul maqabir, sampailah kalian masuk dalam kubur. Ada ulama yang mengatakan kalau melihat pada literal ayat, contohnya hatta zurtumul maqabir, boleh saja nak memberikan gambaran kamu ini adanya di sana galakkan supaya apa? Kena banyak ziarah kubur. Kena banyak ingat kematian. Bahkan di sana kalau kita melihat pada ayat ini hatta zurtumul maqabir, di sana juga ulama mengatakan sampai kamu mati baru kamu tahu.
Ya, maknanya sifat manusia, kecenderungan manusia untuk tidak pernah merasa cukup ni tuan-puan sekalian, untuk terus mengumpul dan mengumpul, bermegah-megah, disibukkan dengan segala bentuk kelalaian, sampai mati. Sampai mati. Sebab tu tuan-puan sekalian, kita tengok orang ni tak kira tua ke, duduk atas wheelchair ke, sakit ke, pakai tongkat ke, apa ke, kalau dah nafsu ni tidak dididik dengan sebaik-baiknya, maka dia akan menjadi pemburu harta, pemburu jawatan, pemburu pangkat untuk dibangga-banggakan, walaupun kita tengok nak angkat sebelah tangan pun payah. Walaupun kita tengok dia nak bercakap pun payah. Tapi nak beritahu nafsu ni kalau dah jadi sebegitu sekali, tidak dididik, Masya Allah tuan-puan sekalian, dia tidak pernah merasa cukup. Tidak pernah ada angka untuk mencukupkan nafsu. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Ustazah nak menarik perhatian sahabat-sahabat sekalian dengan satu kisah yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dua orang sahabat baginda, sahabat yang sangat utama, iaitu Saidina Abu Bakar As-Siddiq dengan Saidina Umar Al-Khattab. Dengar baik-baik kisah ni tuan-puan sekalian. Kisah ini ada dijelaskan dalam kitab tafsir dan ustazah ni juga turut mendengar. Kisah ini diceritakan oleh Syekh Muhammad Ali Asy-Syanqiti. Tuan-puan sekalian, bagaimana pada satu ketika itu di Madinah tuan-puan sekalian, Allah uji ketika itu air sangat payah di Madinah ketika itu. Ada air tapi air tu jadi masin. Jadi nak dapatkan air tawar ketika itu memang agak payah. Jadi kita faham bila air tu air masin, nak dapatkan air yang betul-betul yang biasa tu payah. Jadi orang pun tak minum kan air masin kan, hanya menyebabkan dahaga kan. Jadi apa yang berlaku? Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar keluar daripada rumah pada waktu tu, waktu tengah hari, keluar daripada rumah yang sebenarnya tuan-puan sekalian tidak menjadi kebiasaan tengah panah terik, dalam keadaan semua orang ramai dahaga dan sebagainya, air yang biasa tu payah nak dapat, orang tak biasa keluar pada waktu itu. Tetapi Saidina Abu Bakar As-Siddiq dengan Saidina Umar Al-Khattab keluar. Dan kemudian Nabi SAW telah mendatangi mereka. Maknanya Nabi juga keluar daripada rumah ketika itu. Jadi Nabi SAW telah tanya, kenapa kalian berdua duduk kat sini? Sebab sebenarnya tak biasa pada waktu tu dalam keadaan panah terik tu nak keluar. Kenapa kalian berdua duduk kat sini? Maka mereka berdua menjawab, demi zat yang mengutusmu dengan kebenaran, tidaklah kami keluar daripada rumah kami ni, kecuali sebenarnya kami ni lapar dahaga. Jadi keluar ni seolah-olah nak mencari kok mana ada sumber, maknanya lapar dan dahaga. Jadi ada pun Nabi SAW juga akhirnya menjawab, aku juga keluar sama seperti mana kamu. Maknanya aku juga yang menyebabkan sampai keluar waktu itu tu, sebab aku juga terasa lapar dahaga, maknanya kena usahalah sesuatu. Jadi tuan-puan sekalian, Nabi SAW yang subhanallah segala apa yang Nabi buat pastinya dengan pimpinan, petunjuk daripada Allah Azza wa Jalla. Lalu mengajak kedua-dua sahabat tadi, jom kita pergi mendatangi rumah salah seorang kaum Ansar yang digelar sebagai Abil Haytham ataupun Abil Laytham, tuan-puan sekalian. Di mana Abil Haytham ini tuan-puan sekalian memang seorang laki-laki Ansar yang dikenali sangat menghormati tetamu. Baik orangnya, budiman, sangat menghormati tetamu. Jadi Nabi kata, jom kita pergi ziarah sahabat ni. Jadi tuan-puan sekalian, sampai dekat rumah sahabat tersebut, disambut oleh seorang wanita. Nabi tanya, manakah si fulan? Maknanya Abil Laytham, ataupun Abil Haytham, manakah si fulan tersebut? Lalu wanita tadi mengatakan, dia pergi mencari air tawar. Maknanya air yang boleh minum, sebab kebanyakan air pada waktu tu jadi meleh, jadi masin. Sedang mencari air untuk kami. Kemudian dia pun kemudian datanglah sahabat yang dicari oleh Nabi SAW tadi, dan memang dia datang dalam keadaan bawa air, air yang baik untuk diminum. Jadi bila dia mendapati Nabi SAW dengan dua orang sahabat menjadi tetamunya, Masya Allah, Subhanallah, Abil Haytham tuan-puan sekalian terlalu gembira, terlalu bersyukur kepada Allah dengan beliau mengatakan,
tidak ada orang di atas dunia ini yang mendapat tetamu yang terbaik seperti mana aku dapat hari ini. Masya Allah, subhanallah. Tetamu terbaik. Tuan-puan bayangkan tuan-puan. Ya, yang datang Rasulullah SAW dan dua orang sahabat yang utama. Iaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, khalifah yang pertama lepas tu nanti. Ya, kemudian Sayyidina Umar Al-Khattab. Jadi gembiranya sahabat ni, aku didatangi tetamu yang terbaik. Yang tak ada orang dapat tetamu terbaik macam ni. Lalu, ya, bukan saja diberikan dengan air tadi, ya, bukan saja dijamu dengan air, bahkan beliau telah mencari pula bawa satu tandan pelepah tamar. Satu tandan tuan-puan sekalian, maknanya boleh makan satu tandan. Dan kemudian ya, Nabi sampai tanya, kenapa bawa setandan ni, kenapa kamu tak petik saja? Kalau petik maknanya boleh kira lah 5-6 ulas. Ini bawa setandan pelepah tamar, Masya Allah. Ya, dan dia menjawab, aku tak nak petik sebab aku nak bawa setandan ni biar kalian boleh pilih mana yang kalian nak makan. Kemudian, ya, laki-laki tadi, Abil Haytham tadi pergi ambil pisau pula. Ini adalah isyarat maknanya nak pergi cari kambing pula ni, nak pergi cari daging pula. Ya, dan Nabi telah mengatakan jangan sembelih yang masih menyusu, ya. Maknanya jangan sembelih lagi binatang yang masih boleh, yang masih menyusui, ya, dengan banyak maksud. Maknanya yang boleh kita ambil susunya jangan disembelih lah. Ya, jadi maknanya laki-laki tadi telah pergi menyembelih binatang pula, ya, menyembelih binatang, kemudian ia telah dibakar, dipanggang di atas api tuan-puan sekalian, lalu dijemput pada Nabi SAW dengan dua orang sahabat tadi, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan Sayyidina Umar, untuk makan. Tuan-puan sekalian, daripada cerita, ya, yang dikisahkan oleh Syekh Muhammad Ali Asy-Syanqiti, tuan-puan sekalian, apa kata beliau? Semasa ada 3 hidangan telah terhidang di hadapan Nabi SAW, iaitu pertama ma'un, air, yang kedua rutabun, buah tamar tadi, setandan, satu pelepah tamar, yang ketiga lahmun, iaitu daging yang boleh dimakan. Lalu Nabi SAW menangis. Tengok 3 hidangan tadi. Ya. Bila Nabi SAW menangis, tuan-puan sekalian, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tengok Nabi nangis, tak tanya dah. Tak tanya dah kenapa engkau nangis ya Rasulullah. Ini Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tengok Nabi nangis, menangis terus. Tengok Nabi menangis, tuan-puan sekalian, lalu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tanpa bertanya pada Nabi, tengok Sayyidina Nabi nangis, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pun menangis juga. Adapun Sayyidina Umar Al-Khattab, ya, bertanya, ya, kenapa engkau menangis ya Rasulullah? Lalu tuan-puan sekalian, ya, dijawab oleh Nabi SAW menurut riwayatnya, dijawab oleh Nabi SAW dengan ayat ini. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Ya, dan sehinggalah akhirnya Nabi mengatakan, inna hadza minan na'imil ladzi tus'aluna anha yaumal qiyamah. Sesungguhnya hidangan yang kita tengok hari ini, wahai Umar, wahai Abu Bakar, semua ini akan ditanya, merupakan nikmat-nikmat yang Allah akan tanya nanti pada hari kiamat. Ni yang ada kat depan ni. Jadi subhanallah tuan-puan sekalian, maknanya tuan-puan sekalian, air, buah rutab, ya, dengan daging, Nabi tengok dengan berair mata, ya, dengan menangis. Sebab apa? Nabi teringat pada surah At-Takatsur bahawa Allah Azza wa Jalla, thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu benar-benar akan ditanya pada hari itu tentang kenikmatan yang kamu dapat masa dekat dunia. Ya, kalau kita tengok pada ayat ini pertanyaan Allah kepada penduduk Jahim, kepada orang yang Allah sudah lihatkan kepada mereka neraka Jahannam. Lalu Allah tanya mereka, dulu bukan kamu dapat nikmat ke masa dekat dunia? Yang kamu bermegah dengan nikmat itu, yang kamu lalai dengan nikmat itu? Tapi Nabi SAW,
Ya, gambaran subhanallah tuan-puan sekalian, jiwa yang sangat takwa kepada Allah. Bukanlah ayat ini untuk Nabi pun. Ya, bukanlah ayat ini untuk orang yang baik-baik macam Nabi SAW dengan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Ya, maknanya kalau kita faham ya tuan-puan sekalian, ayat tadi tu untuk ditanya kepada orang-orang yang telah melihat neraka jahim. Kerana mereka lupa dengan nikmat-nikmat yang Allah pernah beri. Kerana mereka bermegah dengan nikmat-nikmat tersebut. Tetapi tetap Nabi SAW menunjukkan kepada ummah bagaimana mengambil ibrah, pengajaran, ya, tazkirah, peringatan daripada ayat-ayat seumpama ini. Nabi SAW mengatakan, ingat, yang kita nampak hari ni, yang kita nikmati, air ni nikmat, daging ni nikmat, rutab ni nikmat. Allah akan tanya setiap nikmat pada hari kiamat kelak. Ya, ke mana nikmat itu telah bawa kita? Apakah jadi istidraj? Ya, semakin menjauhkan kita daripada Allah, atau nikmat itu menjadikan kita semakin khasyah, semakin takut dengan Allah. Sebab itu tuan-puan sekalian, dalam ayat ini, dalam surah ini ada perbahasan tentang ilmu yaqin, tentang ainul yaqin, tentang haqqul yaqin. Kenapa? Kerana keyakinan ini tuan-puan sekalian, ya, adalah keyakinan yang mendatangkan rasa takut, khasyah, rasa takwa kepada Allah. Nak selamat daripada penyakit alhaakumut takatsur, kena ada ilmu. Ya, nak selamat daripada penyakit alhaakumut takatsur, kena ainul yaqin. Tuan-puan sekalian. Ya, dan orang yang ada ilmu adalah orang yang takut dengan Allah Azza wa Jalla. Sebab itu tuan-puan, ya, kalaulah Nabi SAW hanya melihat, ya, hanya dengan air tadi, dengan rutab, dengan daging tadi pun Nabi telah mengingat sampai Nabi menangis. Ingat, besok Allah tanya ni. Ya, maknanya apa saja depan mata Nabi tidak pernah melupakan Nabi SAW dengan apa? Fasa akhirat nanti. Fasa alam barzakh nanti. Fasa dekat yaumul mahsyar. Demikianlah tuan-puan sekalian, peringatan untuk kita. Ya, mungkin depan mata kita nikmat. Kita sedang dikelilingi oleh nikmat. Tapi jangan sampai nikmat itu menyebab kita tak nampak bahawa di sana ada fasa yang kita akan masuk dalam kubur, dalam alam barzakh. Besok kita akan dihadapkan di mahsyar. Ya, sehingga kan ulama mengatakan ada dua sebab kenapa Nabi menangis dalam kisah tadi. Pertama, ya, kerana Nabi teringat pada soal hari kiamat. Nabi teringat bahawa nikmat inilah yang Allah akan tanya pada hari kiamat. Apatah lagi kalau nikmat-nikmat lain tuan-puan yang Allah bagi macam-macam, masya-Allah. Ya, nak banding rumah Nabi dengan rumah kita. Nak bandingkan kenderaan Nabi dengan kenderaan kita. Nak bandingkan harta yang ada pada kita dengan harta yang ada pada Nabi SAW. Berapa banyak nikmat yang Allah akan tanya nanti. Ya, dan yang kedua tuan-puan sekalian, antara sebab Nabi menangis menurut pandangan ulama adalah kerana Nabi melihat daging yang dibakar di atas api. Kan daging tu kan, ya, dah disembelih kemudian dibakar di atas api. Ya, dan bila melihat daging yang dibakar di atas api tuan-puan sekalian, ya, Nabi teringat kepada ayat-ayat Al-Quran yang berkait dengan api neraka. Ya, termasuklah ayat waquduhan nas wal hijarah, ya, termasuklah ayat nar allati turun, ya, dan sebagainya. Bila melihat api, ya, yang membakar sampai masak daging tu, ya, Nabi teringat, ya, bagaimana api neraka tuan-puan sekalian. Jadi inilah satu gambaran, ya, maknanya subhanallah, inilah jiwa yang hidup, jiwa yang selamat tuan-puan sekalian. Apa saja yang kita lihat dalam kehidupan kita di atas muka dunia ini menambahkan ilmu yaqin, ya, menambahkan keyakinan kita, menjadi pelajaran kepada kita, memberi pengajaran kepada kita supaya kita tidak terlalai dengan tipu daya dunia yang nampaknya manis, yang nampaknya ranum, tetapi hakikatnya tuan-puan sekalian pahit, kelat, beban, yang kalau kita ambil tuan-puan sekalian, kena uruskan dengan sebaik-baiknya. Muslimin muslimat, insya-Allah, ya, kita sambung insya-Allah pada esok hari. Insya-Allah esok hari kita kongsikan tuan-puan sekalian, ya, bagaimana cara untuk mendidik nafsu menurut pandangan beberapa orang ulama, apakah doa yang boleh kita amalkan insya-Allah. Dan untuk hari ini kita berhenti setakat ini dahulu. Ya, Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih, ya, atas kerjasama, ya, kasih sayang, keprihatinan sahabat-sahabat sekalian. Salinglah kita mendoakan, ya, agar Allah merahmati kita, memberikan kita taufik dan hidayahnya, mengampunkan dosa-dosa kita, ya,
terus menjaga kita di dunia dan di akhirat dengan sebaik-baiknya, dijauhkan daripada azab api neraka Jahannam. Tuan-puan sekalian, terima kasih dan jangan lupa silakan insya-Allah semua yang mendengar hari ini Ustazah jemput untuk sama-sama mendaftar korban Yayasan Budi Ihsan Malaysia serendah RM390. Bismillah kita daftar tuan-puan sekalian. Mudah-mudahan dapat melahirkan jiwa taqwa dalam diri kita semua. Wallahu a'lam. Kita tangguhkan dengan surah Al-As dan tasbih kafarah. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lilladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu pelbagai banyak sekali pemberian. Fasalli lirabbika wanhar, maka salatlah kepada Tuhan kamu dan berkorbanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat sekalian. Ustazah mewakili Yayasan Budi Ihsan Malaysia yang menguruskan korban perdana tuan-puan sekalian, bukan sahaja di dalam negara, bahkan di luar negara, khususnya negara Afrika. Ia mengajak tuan-puan muslimin muslimat budiman untuk sama-sama menyatakan kesyukuran kita kepada Allah dengan kita melaksanakan ibadah korban pada tahun ini, insya-Allah. Yayasan Budi Ihsan Malaysia yang telah berpengalaman beberapa tahun, memiliki pasukan dan juga organisasi yang lengkap dalam menguruskan segala urusan berkait dengan ibadah korban di dalam negara dan luar negara. InsyaAllah merupakan pilihan terbaik kita semua untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini, di mana Yayasan Budi Ihsan Malaysia bekerjasama dengan Majlis Agama Islam Negara Afrika dan lain-lain tempat di mana ibadah korban akan dilakukan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, marilah kita berniat, berazam untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini. Ia merupakan suatu amalan, suatu ibadah yang sangat dituntut. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Nabi SAW bersabda, maksudnya tidak ada suatu amalan pun yang dilakukan oleh manusia pada hari raya korban yang lebih dicintai Allah Azza wa Jalla daripada menyembelih haiwan korban. Sesungguhnya haiwan korban itu kelak pada hari kiamat akan datang beserta tanduk-tanduknya, bulu-bulunya dan kuku-kukunya. Dan sesungguhnya sebelum darah korban itu menyentuh tanah, ia, yakni pahalanya, telah diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Maka beruntunglah kalian semua dengan pahala korban tersebut. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sahabat-sahabat mungkin makan daging tersebut, makan daging lembu, kambing, itu perkara yang biasa pada segelintir kita. Tapi percayalah, untuk orang-orang yang susah tuan-puan sekalian, khususnya ramai sekali majoriti Islam di Afrika sana yang sebenarnya mengalami kesulitan dan kesukaran hidup, alangkah gembiranya mereka saat kita boleh bersama-sama berkongsi nikmat, berkongsi kegembiraan dan kesyukuran dengan mereka dengan kita melaksanakan ibadah korban yang insya-Allah pengagihannya bukan saja kita buat di dalam negara, bahkan di luar negara, khususnya negara Afrika. Mari bersama-sama dengan kami Yayasan Budi Ihsan Malaysia dalam ibadah korban tahun 2021 ini, insya-Allah mudah-mudahan dipermudahkan urusan dan diberkati oleh Allah Azza wa Jalla.